Full amat. Lagi siapa ni boleh bergerak-gerak macam ni? Hari ni aku nak tunjuk kat korang Airwheels SE3S Smart Riding Travel Luggage. Yang ini, luggage yang boleh jadikan sebagai skuter juga. Dia boleh tahan berat sehingga 110 kg. Yang paling penting, dia cabin size. So korang boleh hand carry masuk dalam kapal terbang. Dalam masa sama, dia boleh jadikan sebagai suitcase dan juga ada electric telescopic handle. Sekali tekan, dia akan auto stretch and then akan berubah menjadi skuter. Untuk handle pula, tahan lasak. And dia kecil and mudah dibawa ke mana-mana saja. Jadi, bila nak bertukar jadi skuter pun senang. Dia juga ada USB, so korang boleh charge device korang. Untuk storage pula, 20 liter. Lagi satu, dia ada smart app. Melalui apps, korang siap boleh tukar-tukar lampu dekat logo ni. Macam-macam warna and macam-macam design dia boleh buat. Siap boleh berpusing-pusing macam ni. Lagi satu, dia ada function remote control. So that korang boleh control luggage korang dengan menggunakan phone. Aku punya first impression bila bawa, motor dia memang tak ada bunyi langsung. Dalam masa yang sama, motor dia boleh tahan sehingga 8 tahun and 3200 hour length of use. Dia bukan setakat boleh pergi depan je. Dia juga ada reverse gear macam ni. Mudah betul nak control. Untuk pergi depan, korang just press button kat kanan. Untuk reverse, tekan je dua-dua macam ni and dia akan reverse. Basically, untuk operate luggage ni memang mudah. Untuk simpan pula, hanya sekali tekan, dia akan jadi kecil balik macam ni. And korang boleh jadikan sebagai luggage biasa sebab korang boleh tarik handle macam ni. Ha, macam dah tak perlu berjalan lagi. Untuk detail, boleh tengok kat bahagian komen. Ha.